Assalamualaikum dan salam bahagia. Pada episod kali ini aku nak bawakan satu resepi menu yang wajib ada pada setiap pagi waktu hari raya. Kali ini aku nak share resepi rendang hijau. Okay, jom kita mulakan. Pertama sekali, sediakan bahan-bahan untuk kita blend halui. Ini ialah 6 ke 7 ulas bawang merah yang telah diiris, 4 ulas bawang putih. Bawang merah ni kalau boleh iris dulu supaya senang untuk kita blend. Dan seterusnya 4 ke 5 batang serai, ni yang telah diiris, 1 inci halia juga telah diiris, 1 inci lengkuas, 1 inci kunyit hidup juga telah diiris, dan 4 ke 5 biji buah tak keras. Dilupakan 6 ke 7 tangkai cili hijau yang telah diiris. Kita iris ni sebab nak bagi senang, supaya senang kita blend. Dan aku guna 15 tangkai macam tu cili api hijau. Ni kalau rasa macam nak lagi pedas, boleh lebihkan. Bahan-bahan rempah pak sekawan, aku gunakan 1 batang kulit kayu manis, 2 kuntum bunga lawang, 2 kuntum bunga cengkeh dan juga 3 biji buah pelaga. Seterusnya, bawa keluar blender dan kita akan masukkan semua bahan-bahan yang telah aku sebut tadi. Dan juga masukkan sedikit air untuk kita blend halus semua bahan-bahan ni. Dan lepas tu bolehlah kita mula masak. Kemudian boleh panaskan minyak dalam setengah cawan, lebih kurang macam tu. Aku guna non-stick pan sebab nak senang, tak mau bagi melekat. Kemudian minyak pun dah panas, boleh masukkan semua bahan-bahan yang kita blend tadi bersama dengan rempah pak sekawan dan juga 2 batang serai yang telah diketuk. Rendang kali ni berbeza dengan resipi rendang tup yang aku share sebelum ni. Versi ni versi yang kita kena tumis dulu sampailah cili ni kering dan masak. Barulah kita masukkan bahan-bahan yang lain. Make sure bila mana menumis ni, api jangan terlampau kuat. Api sederhana saja, kita nak tumis sampai pecah minyak. Dan ni pula aku masukkan 1 sudu besar serbuk ketumbar. Dan kita akan kacau lagi sampai serbuk ketumbar ni sebati dan pecah minyak. Dan barulah kita masukkan bahan-bahan yang lain. Okay, sambil duduk menumis ni, nak tunggu bahan-bahan ni pecah minyak, aku masukkan 1 keping gula melaka yang saiz kecil. Gaulkan, kita kacau lagi sampailah bahan-bahan ni kering. Barulah kita masukkan ayam. Okey, kemudian bahan-bahan tumisan ni pun dah kering. Aku masukkan lebih kurang 6 ketui ayam. Ni bahagian whole leg yang telah aku potong 2. Dan kita akan gaulkan ayam ni sampai ayam ni mengeluarkan dia punya ayam. Next, step seterusnya aku masukkan lebih kurang 2 cawan ayam. Ni untuk lagi bagi rendang ni lebih berkuah lah. Kalau tak suka nak yang kering, boleh skip ya, letak ayam ni. Boleh terus masukkan santan. Next, aku masukkan pula 2 keping asam keping. Ni untuk memberikan rasa masam-masam dekat kuah rendang ni. Kemudian masukkan 3 ke 4 helai daun limau perut. Ni aku dah buang urat tengah untuk mengelakkan rasa pahit. Dan aku masukkan 1 cawan santan pekat bersama dengan 3 sudu besar kerisik. Kemudian boleh kacau kerisik dan santan ni bagi sebati dengan kita punya kuah rendang. Dan boleh perlahankan api, tutup tudung pan ni. Aku nak renih lagi supaya kuah rendang ni jadi lebih pekat dalam setengah jam. Selepas 20 ke 30 minit, aku angkat tudung dan nampak kuah rendang ni makin pekat. Boleh perasakan dengan garam secukup rasa. Boleh juga kalau nak tambah apa-apa serbuk perasa dah. Dan boleh siaplah kita punya rendang hijau ni dan boleh dihidangkan. Dia berwangi bahang. Siap dah rendang hijau ayam untuk episod kali ini. Terima kasih kerana sudi menonton dan sini aku ingin mengucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin. Dan aku mohon maaf sekiranya ada apa-apa kekurangan. Dan jangan lupa untuk subscribe, like, komen dan share. Share supaya lebih ramai dapat manfaat daripada resepi rendang ni. Dan kita akan bertemu lagi di episod yang akan datang.